Okey, jadi kita teruskan. Kita nak habiskan subjek kita mana ni, bab satu ni. Okey. Kita nak laksanakan operasi yang melibatkan hukum indeks. Jadi hukum indeks tu seperti yang ada dalam kuning tu. Dan dalam jadual kuning, itu yang kita dah belajar sebelum-sebelum ni. Okey, jadi kita nak gunakan hukum indeks ni nak selesaikan, nak pemudahkan soalan-soalan seperti dalam contoh tu lah. Okey. Kita tengok satu persatu contoh dia. Contoh sini pemudahkan setiap yang berikut. Okey. Pemudahkan setiap yang berikut. Okey, saya buat yang lain, saya tunjuk satu-satu langkah demi langkah. Jawab. Okey, awak boleh tengok. Oops. Okey, dengan menggunakan hukum indeks, kita pemudahkan siaran berikut. Contohnya A tu. Kita ada negatif 3X kuasa 3 darab dengan 2X kuasa 3. Y kuasa negatif 4 tutup kurungan kuasa 2. Okey. Awak boleh apply setiap satu. Okey, kemudian 108 kuasa 4 Y kuasa 3. Okey. Sekarang apa yang awak perlu buat? Nombor kita guna hukum indeks untuk kembangkan semua ni. Okey. Setiap satu eh. Negatif 3 X, yang ni semua kurungan kuasa 3 darab dengan 2 X kuasa 3 Y kuasa negatif 4 kuasa 2. Ok, per dengan per dengan 108x kuasa 4 y kuasa 3. Jadi awak tengok pengangka yang atas tu, dia melibatkan ada yang nombor eh. Jadi setiap satu tu awak cuba kembangkan dia kuasa tadi. Okey, kuasa 3 tu kembangkan satu-satu. Kuasa 3 X. Kuasa 3 darab kuasakan dengan yang ni, kuasakan dengan X. Okey. Kuasa 2 pun sama, kuasakan dengan 2, kuasakan dengan 3 dan kuasakan dengan yang ni. Okey. Ingat lagi hukum indeks yang kita guna. Hukum indeks yang kita guna ialah yang mana? Dia darab dan ni tak? Yang ni. Okey. Jadi kita guna yang ni ya. Ya, apa tu boleh tulis? Okey. Kuasa M kuasa N sekali lagi. Okey, kita teruskan. Jadi, apa yang kita dapat? Alhamdulillah. Okey, negatif 3 kuasa 3. Negatif 3 kuasa 3 X kuasa 3 darab dengan negatif ni semua sekali lah. Kuasa 3. Darab dengan 2 kuasa 2 X kuasa X kuasa 3 darab dengan 2. Jadi X kuasa 3 darab dengan kuasa ni, dia akan jadi darab lah. 2 darab 3 6 eh? Betul tak? Ni kita tengok ni, dia darab ya? Okey, jadi kuasa 6 Y negatif 4 Y kuasa negatif 4 darab dengan 2. Jadi
Y tu ialah negatif 428. Okey. Semua kita dah kembangkan. Okey, jadi nilai tu kita akan bagi seperti ni. Per dengan, tulis dulu yang tu, jangan tinggal. 108 X kuasa 4 Y kuasa 3. Okey. Jadi sini bila kuasa dengan nombor ganjil, dia akan kekal lagi dengan negatif dia. Negatif 303 tekan kalkulator. Ha, awak akan dapat jawapan dia 3 darab 3 darab 3. 27. Ha. 3 kuasa 3. Okey, awak saya nak tunjuk kalkulator pun awak tak nampak. Okey, jadi negatif sama dengan negatif 27 x kuasa 3 darab dengan 2 kuasa 2 4 x kuasa 6 y kuasa negatif 8. Okey. Per dengan 108. Eh, 108 darab X darab tak payah buat lah, tak apa. Jadi sini X kuasa 4 yang bawah penyebut ni kita tak payah usik apa. Okey. Ha, kemudian dari sini, ha, dari sini kita asingkan nombor-nombor tadi. Negatif 27 darab dengan 4 bahagi dengan 108. Kita hasilkan terus, 108. Okey, nombor kita keluarkan. Bila nombor keluarkan, yang tinggal hanyalah X kuasa 3 darab dengan X kuasa 6 Y kuasa negatif 8. Okey, per dengan, okey, per dengan X kuasa 4 Y kuasa 3. Okey. Okey, jadi di sini nombor ni boleh settlekan guna kalkulator ya, darab. Okey, negatif 27 apa semua, darab akan dapat negatif 27 darab 4 bagi dengan 108. Sama dengan, okey, 27 negatif darab dengan 4 sama dengan 108 bahagi 108, awak akan dapat negatif 1. Okey. Darab dengan ni, kita tengok X. X kita. Okey. Sini X. Kita ada X darab X bahagi dengan X darab. Okey. Kalau darab dengan asas yang sama iaitu X, kita kuasa dia akan tambah. Dan kalau bahagi, kuasa dia kena tolak. Okey. Ha, jadi sini dia akan jadi X kuasa 3 tambah dengan 6 tolak dengan 4. Okey. Ha, itu yang X. Ha, kalau Y pula, Y macam mana? Y kat mana Y? Sini, sini. Okey. Atas tak ada, bawah je ada. Jadi Y kuasa negatif 8 bahagi dengan Y kuasa 3, maknanya negatif 8 dengan 3 tu kena tolak. Darab dengan Y kuasa negatif 8 Y negatif 3. Okey. Kalau darab macam tu, kalau
kalau bahagi, bahagi dia akan jadi solih, salah tulis. Negatif 3. Okey. Boleh settle dah. Tak ada dah. Okey, dia, jadi dia akan hasilnya negatif 1 tu kekal negatif 1. Cuma dia tanda negatif hilangkan 1 pun tak apa. X 3 tambah 6 9, 9 tolak 4 5. Darab dengan Y. Y kuasa negatif 8 tolak 3 negatif 11. Okey. Itu jawapan dia. Jadi bila kita susun balik untuk kuasa negatif tu, dia sebenarnya duduk di bawah balik eh. Negatif X kuasa 5 Y, tengok sini, Y negatif 11, dia akan boleh tukar pada 1 per Y kuasa negatif 11. Jadi Y itu duduk di bawah kuasa 11, jadi positif. Kalau duduk bawah, naik atas baru jadi negatif. Okey, ini jawapan dia. Okey, kita tengok contoh yang kedua. Contoh ni, selesai contoh, boleh fahamlah salin eh. Okey, contoh yang kedua, kita ada B. Okey, punca kuasa M, M saja darab dengan N kuasa 3 per 4. Okey, darab dengan kurungan. Tengok, perhatikan balik dia kurungan kat mana, terpisah ke tidak. Okey, kalau dia rapat, maknanya dia duduk sekali. Kalau tidak, dia duduk asing, kuasa tu tidak termasuk. Okey, jadi bila dia kurungkan, MA ni dia semua kuasa 1 per 3 setiap satu tu. Okey, bahagi dengan, okey, bahagi dengan M kuasa negatif 1, punca kuasa N kuasa 3. Okey, kuasa semua sekali dengan 1 per 6. Okey, banyak benda kena buat ni. Nah, okey, sekarang kita yang punca tu kita tukar semua dalam bentuk pecahan, kuasa pecahan. Okey, yang pertama kita tengok M tu, ya. Yeah. Kita tengok M. Okey. Jadi M ni kita tukarkan dia, kalau punca kuasa dia akan jadi M kuasa setengah darab dengan N kuasa 3 per 4 darab dengan, okey, yang 1 per 3 duduk luar, kita dah masuk ke dalam semua, eh, masuk dalam kurungan, setiap satu tu kena kuasa dengan 1 per 3. Okey, jadi M sini sebenarnya M kuasa 1 darab dengan 1 per 3, jadi dia akan kekal M 1 per 3. Okey, M 1 per 3. Yang N pula tu, okey, dia darab kat dalam N kuasa 3 kuasa 1 per 3. Sebenarnya N ialah 3 darab 1 per 3. Okey, jadi ini kuasa-kuasa tinggal 1. Jadi N kuasa 1. Kita boleh tulis N sahajalah. Yeah. Okey, jadi sini N kuasa 1. Okey, N kuasa 1. Okey, per dengan, per dengan, okey, kita pecahkan semua yang tadi tu. 1 per 6 ni darab dengan 1 darab dengan, ni kena tukar juga ni. Okey. Okey, kita tengok satu per satu yang penyebut dia M kuasa negatif 1 darab dengan 1 per 6. Dah, punca kuasa N tadi ialah N kuasa 3 per 2. 3 per 2 ni
Okey, darab dengan 1/6 juga. Okey. Ha, ingat balik eh. Punca kuasa n kuasa 3 ialah n kuasa 3 per dengan 2. Okey. Jadi kita dah dapat sini, kita selesaikan dulu yang bawah tu. M kuasa setengah n kuasa 3/4 darab dengan m kuasa 1/3 darab dengan n bahagi dengan m kuasa negatif 1/6 n kuasa berapa ni? 3 dengan 6 cancel-cancel tinggal tinggal 1 2. Okey. Jadi 1/2 darab dengan 1/2 jadi 1/4 di sini. Ya. Ha, jadi 1/4. Okey, daripada situ baru kita asingkan yang nombor depan depan m dan n tiada, jadi kita golongkan dia m sama dengan m dan n sama dengan n. Okey. Okey, kita tengok. M dulu. M m m. Yang darab yang darab kita akan guna hukum indeks a kuasa m darab dengan a kuasa n, dia akan jadi a kuasa m tambah n. Okey. Ha, kalau a kuasa m bahagi dengan a kuasa n, dia akan jadi a m tolak n. Okey, itu hukum indeks. Okey, jadi kita ambil m dulu. 1/2. Okey. Darab tambah 1/3. Okey, yang bawah tolak, tolak negatif 1/6. Okey. Dapat. Okey, kemudian kita tengok n pula. N 1 2 3 sini. Okey. Darab dengan n, n dia yang atas tu 3/4. Darab dengan n, n sini ialah kuasa 1. Bila asas sama dia akan tambah. Okey. Bahagi dengan n 1/4 yang bawah ni. Jadi dia kena bahagi, dia akan jadi tolak 1/4. Eish. Macam mana ni? Tolak 1/4. Okey. Itu cara dia. Okey. Jadi kita selesaikan yang atas dulu. M sama dengan M 1/2 tambah 1/3. Okey. Tolak negatif 1/6 akan jadi tambah 1/6. Jadi kalau awak tekan kereta pun boleh ni. Jawapan dia, dia akan dapat dah sekali 1 kuasa 1. Kemudian n pula 3/4 tambah 1 tolak 1/4, 3/4 tolak 1/4 jadi 2/4, tambah 1, 2/4 tu setengah, jadi 1/2. Okey. Jadilah n yang kita dapat, n 1/2 ialah 3/2. Okey. 3/2. Jadi kalau 1 tu kita boleh tulis, tak payah tulis 1 kuasa 1, tak payah tulis apa-apa. Kita tulis terus m n kuasa 3/2. Settle masalah. Okey. Yang tadi yang a kalau dia negatif, baru kita jadikan dia pecahan macam ni.
kuasa negatif jadilah pecahan balik. Okey. Sekejap satu eh. Itu kalau dia bagi dalam bentuk apa boleh ubah MN huruf. Kalau bagi terus dia bagi nombor juga kita boleh guna hukum indeks. Contoh. Contoh. Saya bagi contoh lain. Contoh lain. Saya bagi C contoh. Dia bagi sini. Kita bagi nombor kecil ya. 16. 3 per 4. Okey. Darab dengan 81. Okay, kuasa negatif 1 per 4. Bahagi dengan. Bagi dengan 2. Kuasa 2 kuasa 6 darab dengan 3 kuasa 4. Okey, semua sekali kuasa dengan setengah. Okey, dapat tu eh. Jadi sini kita ambil dia punya kuasa dulu ni ya. Okay, kita setelkan 16 dulu. 16. Kita boleh tulis. 16 ni ialah sebagai 16 kuasa 1 per 4. Kita asingkan 3 duduk luar. Okay. Awak nak terbalikkan pun boleh. Okay. Okey. Kemudian 81. Kita kena ingatlah. Punca kuasa 2 sempurna. 2 kuasa 2 4 3 kuasa 2 9. Okey. 4 kuasa 2 16. Kuasa 2 sempurna yang ni sebelah kanan ni. 4 9 16 kita panggil kuasa kuasa 2 sempurna. 5 kuasa 2 25. Okay, 6 kuasa 2 36. Okay, 7 8 9 kuasa 2 49 ni 64 81. Okay, ini kuasa 2 sempurna kita panggil kuasa 2 sempurna. Sempurna. Okay. Jadi apa tujuan dia? Jika awak tengok 16 ni dalam soalan kita ada 16. Jadi 16 duduk sini. Dia ialah 4 kuasa 2. Nah. 4 kuasa 2. Jadi awak boleh ambil dari situlah. Nah. 4 kuasa 2 ataupun awak nak pecahkan lagi nak kaitkan dengan kuasa nombor 4 tu. Boleh juga ambil dengan sifir 2. 4 kuasa 2 ialah 2 kuasa 2 4 kuasa 2 lagi. Okey. Jadi 2 kuasa 4. Okey. Jadi ini samalah dengan 2 kuasa 4 16 ni. Okey, jadi kita boleh tulis. Kemudian lagi, selepas semua tu step yang ke pertama, yang kedua lagi kita boleh tukar terus. Okey. Kita tulis dulu yang lain, darab dengan 81. Tengok 81 ni. Okey. Dia dapat 9 kuasa 2. Pun sama juga. 9 kuasa 2. Yang pembawah dia 4. Jadi 9 kuasa 2 ni ialah 9 tu ialah 3 kuasa 2. 3 dah 3 tak 3 lah. 3 kuasa 2, 9. Tapi dia 9 ni kuasa 2. 3 kuasa 2 adalah 2. Jadi 3 kuasa 4. Okey, jadi yang ni kita akan guna. 3 kuasa 4 juga. Sama tu. Jadi sini terus kita boleh tulis. 3 kuasa 4.
Okey, luarnya negatif 1/4. Yang ni pun sama. Settle dulu yang bawah tu. Kita tulis dulu. Satu persatu, lepas ni boleh settle lah. Okey. 2 kuasa 6. 2 kuasa 6 darab dengan setengah. Darab dengan 3 kuasa 4 darab dengan setengah juga. Okey. Jadi apa yang awak dapat ialah 16 tadi. Kita ambil 2 kuasa 4. 2 kuasa 4 kuasa dengan 1/4 juga. Jadi darab kuasa 3. Jadi yang ni 3 kuasa 4. Ni darab ni habis. 3 kuasa 4 darab dengan negatif 1/4. Kita boleh cancel kemudian. Apa ni? Per dengan okay, 2 kuasa 6. 2 kuasa 6 darab setengah. Darab dengan 3 kuasa 4. 4 tu darab dengan kuasa setengah. Okey. Okey, kita matikan dia. Jangan gaduh nak cari jawapan tak? Mati-mati dulu. Okey. Ini pun boleh mati. Ini boleh mati tinggal 3. 4 dengan 2 boleh mati tinggal 2. 4 bagi 2, 2 lah. Jadi ini 4 dengan 4 ni sama tinggal 1 je lah. Okey. Jadi jawapan dia ialah 2 kuasa 3 darab dengan yang ni pun 3 kuasa 3 kuasa negatif 1. Okey. Per dengan 3 kuasa 3 pula 2 kuasa 2 kuasa 3. Okey, 2 kuasa 3. Darab dengan 3 kuasa 2. Okey. Tengok asas dia sama. Asas yang pertama asas 2. Asas 2. Okey. Asas 2 ni kita boleh tulis kalau bahagi indeks dia tolak. Okey. Darab dengan asas 3 pula. Asas 3. 3 kuasa negatif 1 bahagi tolak 2. Okey. Jawapan dia ialah 2 kuasa 33 kosong. Okey. 2 kosong kosong akan jadi 1. Darab dengan 2 kuasa kosong ialah 1. 2 darab dengan kosong ialah kosong. Kena ingat tu perbezaan dia. 3 tolak 1 tolak 2 ialah tolak 3. Jadi yang ni dah dapat ditulis sebagai 1. 1 darab 3 ialah 3 kuasa negatif 3. Ataupun kita tulis kuasa negatif je 1/3 kuasa 3. 3 kuasa 3 berapa? 3 darab 3 darab 3. 3 kali ulang 3 faktor. Okey, jadi 27. 1/27. Okey. Itu awak yang awak belajar hari ni . Satu klip ni saya tak mau buat panjang lah. Okey. Okay, tunggu klik yang berikutnya.